Saya sedap okay. Saya pakai Kazuha kot. Kazuha tak sedut sangat. Venti lah function. Okay, so sekejap. Jadi lah Venti. Apa eh artifact yang berjumpa eh? Sekejap. Ayah, tapi yang ni dua orang susah eh. Maybe tiga kot, okay. Okay guys, sorry sebab tadi aku lupa buat Venti. Aku ni bengap ke lah. Tak one lah ni. Okay, let's go guys. Kali ni confirm senang je. Okay, Shinra Tensei hello. Ni ulti terus tu lah. Okay, let's go guys. Bismillah. Yelah, aku ni memang bongok lah cerita dia. Dah ada Venti tak pakai. Benda boleh sedul kot. Tak fikir lah. Ayah. Benda mudah nak nyusah sendiri. Rasa ni satu minit tak sampai apa. Tutia. Time for take off. Here we go. Janganlah pakai ni gila. Aduh. Embrace the ice. The insolent shall be punished. Think you can get away? Order guide you. Yeah, ni confirm keluar ni. Yes. Ya dah bawa Venti senang dah. Aku ni pun bawa tak bawa deh. Jadi confirm keluar ni hoyo dia nanti. I am envy all of you have Venti. First challenge Zhongli, second challenge Venti. Oh man, brace yourself. Oh, macam mana dia avoid PT dia dua kali kot. Dua sekali je dah. Push yeah. Tak dapat. Rerun tak dapat. Rerun saya tak ada wish. Aduh. Tak apa. Ini nasib baik dia uji Kazuha yang boleh lah ganti. Kazuha. Ini yang siapa? Aku tak tarik tu kau dalam lambung kan. Alright, easy. Super, dia tarik tapi tak kuat. Dia meletup banyak kali tu. No ingat tu. Aku sih. Hey, thank you weh. Ingatkan aku pakai garanti. Bodoh lah aku ni. Ada garanti tak pakai kan. Lupa lah. Dia orang kena sedut lah. Bukan samurai. Okay guys. Sini juga aku punya video buat usaha sekarang. Okay, thank you for watching.